Hello, Judy. Hari, hari. Oh, katakan. Dah terlalu cina malih toh malang ini mana? Avil na me. Mana? Mereka berbunyi ke nak? Berbunyi ke? Mereka ada. Oh. Kau buat ada beri dahana. Bak kaya dahana. Makik cuci putih kira. Ammi ke nak? Bak kaya dah, kaya dah. Bak kaya dah. Cuci bak kaya dah. Mata bad? Betul ke? Anda jangan gawat nak kena apa? Eh? Baca apa? Ko? Ko akak baca kanan tu mana? Akak tanya tu mana? Mata bad? Eh? Ha? Mana bayi tu? Eh? Mana ulu bayi? Mana? Ada kiri. Ada. Ada tu ni. Muka tu kian, muka tanya kian ya? Lang alam ni penting, alam tu bahan. Muka dah nak kian, an. An, anak kian muka dah, muka dah kan kian. Anak kian muka kian kila. Nama muka dah no, kian. Nama muka dah no ya. Nama muka kian no.